Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Syahrin Bumi Yusof, nombor metrik 290174 dari Komplek 4 akan membentangkan tajuk tugasan kami iaitu strategi komunikasi dan perlindungan antara budaya. Komunikasi adalah satu bentuk interaksi yang mengimbangi autoriti dan kerjasama. Ia melibatkan pertukaran berstruktur serta interaktif ia berbeza daripada komunikasi lain kerana sifat-sifatnya fleksibel berasaskan kepakaran bersifat dua hala dan berorientasikan matlamat gaya komunikasi ini penting dalam pelbagai bidang seperti tempat kerja pendidikan perniagaan penjagaan kesihatan dan diplomasi kerana ia menggalakkan keterangkuman bagi meningkatkan pembuatan keputusan serta memupuk hubungan yang lebih baik Kemahiran berunding amat penting dalam menyelesaikan konflik dan mengelakkan peperangan. Seperti yang dinyatakan oleh David A dan Yujia W 2025 bahawa peperangan berpunca daripada kegagalan dalam rundingan. Oleh itu, individu digalakkan untuk memperkasakan kemahiran ini bagi memastikan rundingan yang berkesan. Penulisan ini bertujuan memahami ciri perunding yang baik serta strategi komunikasi yang dapat bersaing dalam dalam hubungan perundingan tindakan sebagai ahli perunding Malaysia iaitu pertama ia mestilah berkemahiran mendengar dan berkomunikasi komunikasi yang berkesan adalah asas dengan mendengar dengan aktif dan bertindak balas dengan sewajarnya adalah penting ahli perunding perlu mengekalkan ataupun mengelakkan salah faham dan membina kepercayaan kemahiran kepercayaan kemahiran komunikasi yang baik membawa kepada kerja berpasukan yang lebih baik dan penyelesaian konflik. Yang kedua adalah menyelidik budaya. Budaya mempengaruhi komunikasi. Ahli perunding perlu menyelidik dan belajar budaya wakil runding yang bakal Uh, yang bakal datang dialek dan sebutan juga mempengaruhi keberkesanan komunikasi memahami nilai budaya pihak lawan adalah penting untuk komunikasi yang berkesan sekian saja daripada saya saya serahkan kepada rakan saya terima kasih Assalamualaikum, saya Noamira Binti Uzudin nombor metrik 290210 akan membentangkan, memperkasakan kemahiran mendengar dan berkomunikasi. Komunikasi yang berkesan adalah kemahiran asas dalam kehidupan peribadi dan profesional. Antara komponen pentingnya, mendengar memainkan peranan penting dalam memastikan mesej diterima, difahami dan dijawab dengan tepat. Kemahiran mendengar dan komunikasi yang kuat meningkatkan perhubungan meningkatkan kerja berpasukan dan memupuk pemahaman dalam pelbagai tetapan. Kepentingan kemahiran mendengar dan komunikasi Mendengar adalah aspek penting dalam komunikasi yang melampaui sekadar mendengar kata-kata. Ia melibatkan secara aktif memahami dan memproses maklumat yang bertindak balas dengan sewarjana. Aa, terdapat beberapa elemen terutama bagi pendengaran yang berkesan iaitu aa, pertama aa, mendengar aktif iaitu aa, melibatkan diri sendiri aa, sepenuhnya dalam perbualan dengan mengukalkan hubungan mata mengangguk dan bertindak balas dengan sewajarnya yang kedua adalah <coughs> mendengar dengan perasaan empati iaitu memahami emosi perspektif penuturan tanpa pertimbangan. Ketiga adalah pendengaran kritikal iaitu menilai mesej dengan teliti sebelum membuat keputusan atau membuat keputusan membuat kesimpulan manakala kemahiran komunikasi merangkumi bentuk ekspresi, lisan bukan lisan dan bertulis yang membantu menyampaikan idea yang jelas dan berkesan Komunikasi yang kukuh memastikan pemikiran, pendapat dan arahan Yang disampaikan dengan cara yang boleh dipahami oleh orang lain Kemahiran komunikasi yang baik membawa kepada kerja berpasukan yang lebih baik Menyelidik dan belajar budaya wakil rundingan yang bakal datang berunding memperkasakan kemahiran mendengar dan berkomunikasi. Ahli perunding turut perlu menyelidik dan belajar budaya asing terutamanya budaya wakil rundingan yang bakal datang berunding. Tindakan persiapan ini diperlukan atas sebab budaya boleh mempengaruhi keberkesanan komunikasi. Budaya adalah kompleks dan abstrak ha, jika seseorang individu ha, itu memulakan komunikasi dengan individu asing secara melulu perselisihan faham mudah tercetus ha, pertama ialah kepelbagaian bahasa penggunaan bahasa yang tidak dipahami oleh pihak lain ha, boleh menghalang ha, komunikasi walaupun terdapat penterjemah Ronsan dan konten uh, budaya mungkin akan hilang Dan kedua ialah perbezaan dialek dan sebutan uh, Dialek dan sebutan juga dapat mempengaruhi keberkesanan komunikasi Perbezaan sebutan dan dialek boleh menyebabkan kekeliruan uh, Seperti color dan color Yang membawa maksud yang sama Tetapi boleh mengelirukan jika sebutan tidak betul dalam proses mempelajari aa, budaya pihak lawan, ahli perunding juga aa, perlu memahami nilai aa, budaya pihak lawan. Aa, di dunia ini ada kumpulan individu yang membudayakan perhormatan aa, terhadap hierarki dan ada pula menekankan nilai kepentingan aa, pribadi. Mereka membudayakan perhormatan terhadap hierarki ahli perunding perlu berkomunikasi dengan formal dan sopan manakala lebih kepada komunikasi jenis chill dan tangkas ketika berunding yang menekankan nilai kepentingan peribadi ahli perunding harus belajar budaya menjadi fleksibel dan cara berdepan yang sesuai bagi setiap kumpulan dan individu Seharusnya saya pas kepada sahabat saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Saya Karo Azma Rosli, nombor matric 290372. Saya akan menerangkan berkaitan dengan mengumpul maklumat yang berguna untuk penggunaan runingan. Sebolehnya runingan yang bakal diadakan mencapai situasi menang-menang. Bagi mencapai kemenangan bersama, ahli perundingan memerlukan maklumat yang tepat dan relevan dikenali maklumat dan kepentingan pihak sendiri, pihak lawan, batasan dua belah pihak dan alternatif-alternatif yang boleh digunakan untuk mencapai keputusan yang diinginkan hanya menjalankan persiapan perundingan dengan mengumpul maklumat baru ahli perunding berdaya untuk menunjukkan balasan yang sesuai setiap kali pihak lawan menabur tawaran atau cadangan mereka Tindakan mengumpul maklumat ini boleh dianggap sebagai persediaan awal bagi memastikan perundingan yang bakal diadakan lancar dan berkesan. Setuju atau tidak, setiap ahli perunding mempunyai tanggungjawab dalam mengumpul maklumat yang dipercayai adalah berguna untuk kegunaan perundingan dan memastikan dirinya tidak seperti lembu dicucuk hidungnya atau hanya menurut segala kemahuan orang lain tanpa mempertahankan kepentingan diri dan organisasi. Yang ketiga, strategi komunikasi yang paling sesuai bagi mengurangkan perbezaan budaya. Banyak tafsiran telah dilakukan ke atas perkataan strategi komunikasi. Jika mengikut pandangan penulis, strategi komunikasi adalah rancangan yang dilakarkan untuk membantu mencapai komunikasi yang berkesan. Manakala mengikut tafsiran daripada Juliana 2021 pula, Strategi komunikasi adalah usaha bersama yang dilakukan oleh dua pihak yang berbicara untuk mencapai tujuan yang optimal. Mungkin ada yang berpendapat bahawa komunikasi adalah aktiviti mudah namun hakikat menunjukkan sebaliknya lebih-lebih lagi apabila pihak yang terlibat dalam komunikasi itu berkomunikasi untuk mencapai suatu kepentingan seperti ahli perunding yang dilantik untuk berunding dalam contoh senario. Tidak ada individu yang memilih untuk mengalah dalam suatu perundingan. Demi kepentingan masing-masing, individu itu pasti sedaya upaya berunding meskipun dirinya tidak mahir. Makalah tiga strategi komunikasi diutarakan di sini bagi mengurangkan perbezaan budaya di antara pihak yang terlibat dalam perundingan dan paling sesuai untuk menjadikan perundingan itu berkesan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad bin Sani, nombor metri 290399 akan menerangkan tentang strategi banyak mendengar daripada bercakap dalam rundingan. Strategi ini penting untuk memastikan komunikasi yang berkesan dan memperbaiki hasil rundingan. Mari kita lihat empat strategi utama yang perlu diamalkan. Strategi pertama adalah tangkap mesej utama. Dalam rundingan penting untuk mengenal pasti isi penting dalam setiap kenyataan pihak lawan dan mencatat maklumat utama agar mengingati tawaran dan memastikan rundingan berjalan dengan lancar. Strategi kedua, kurangkan risiko kesalahan komunikasi. Hal ini demikian kerana mendengar lebih banyak dapat membantu mengelakkan kesilapan dalam sebutan atau penggunaan bahasa asing serta mengurangkan kekeliruan dalam penyampaian mesej. Manakala strategi ketiga adalah melakukan pemerhatian terhadap pihak lawan. Memerhatikan ekspresi wajah, nada suara dan bahasa tubuh pihak lawan. Ini memberi petunjuk mengenai keyakinan atau keraguan mereka terhadap cadangan yang dikemukakan. Akhir sekali, elakkan kejutan dan rancang semula strategi. Dengan menggunakan maklumat yang diperolehi melalui pendengaran dan pemerhatian, kita dapat mengesan niat tersembunyi dan menyesuaikan strategi dengan lebih bersedia kesimpulannya dengan mengamalkan empat strategi ini kita boleh meningkatkan keberkesanan rundingan mengelakkan kesilapan dan mencapai hasil yang lebih baik seterusnya saya akan menerangkan tentang strategi meningkatkan kesedaran dan interaksi budaya pertama sekali memahami budaya asing sangat penting kerana dapat membantu mengelakkan konflik dan salah faham yang boleh berlaku dalam rundingan. Tanpa pemahaman budaya yang betul, mesej yang disampaikan mungkin disalah tafsir, menyebabkan ketegangan antara pihak yang terlibat. Yang kedua adalah aktiviti interaksi dengan budaya asing adalah cara yang efektif untuk perunding belajar dan menghargai budaya berbeza. Dengan berinteraksi secara langsung, kita dapat memahami keunikan dan sensitiviti budaya pihak lain. Seterusnya saya ingin sentuh tentang komunikasi dalam budaya konteks rendah terutamanya dalam budaya barat. Individu daripada budaya barat seperti Amerika Syarikat, Jerman atau United Kingdom biasanya berkomunikasi secara terus dan jelas. Mereka lebih suka mesej yang disampaikan secara terbuka tanpa menggunakan bahasa kiasan atau terlalu banyak lapisan makna. Yang terakhir adalah penyesuaian pendekatan komunikasi amat penting dalam rundingan. Fokus pada topik utama dengan komunikasi yang lebih ringkas dan jelas untuk rundingan yang lebih efektif. Secara keseluruhannya, memahami dan menyesuaikan cara komunikasi mengikut budaya asing dapat membantu memperbaiki keberkesanan rundingan dan mengurangkan salah faham. Itu sahaja daripada saya. Saya serahkan kepada saudara Hafiz untuk pembentangan seterusnya. Sekian, terima kasih. Saya Muhammad Hafiz bin Mat Yassin Matrik 2904-89 menerangkan tentang strategi komunikasi Sabar dan toleransi Sabar dan toleransi adalah nilai yang seringkali Dikaitkan dengan sikap yang paling sesuai Untuk menghadapi perbezaan Pendapat serta budaya Sabar secara amnya merujuk kepada Daya tahan seseorang individu Daripada melepaskan emosi seperti Marah, kecewa atau rimas Dalam situasi yang mencabar Ianya adalah satu ujian agak besar bagi individu untuk menerima budaya orang lain. Oleh itu kesabaran itu amat diperlukan bagi mengawal individu daripada melakukan tindakan-tindakan yang tidak rasional. Seperti dalam senario ahli perunding terpaksa bersabar dan kekal tenang walaupun tertekannya keadaannya yang tidak fasih dalam berbahasa dengan Inggeris. Ianya juga menghalang ahli perunding daripada berputus asa dan mengalah serta tidak rasional ketika masih lagi berunding dengan pihak lawan toleransi merujuk kepada sikap menghormati dan menerima perbezaan. Ia tidak bermakna ahli perunding hanya bersetuju dengan apa sahaja yang ditawarkan oleh pihak lawan. Di real, realiti hidup, mereka mengamalkan komunikasi yang bertoleransi yang memiliki sikap terbuka atau bersedia untuk meng, ber, untuk berkongsi ruang. Memandangkan budaya adalah bersifat dinamik, kita sepatutnya cuba menerima dan bertoleransi dengan perspektif yang berlainan dari kita. Sabar menjadi nilai yang membantu kita menghadapi tekanan dengan tenang sementara toleransi mengajar kita untuk menghargai atau menerima perbezaan ada adalah unsur yang paling sesuai diamalkan ketika bertemu dengan budaya lain bagi memastikan ahli ahli perunding mencapai matlamat perundingan strategi komunikasi dan sabar dan toleransi boleh dipertimbangkan Kesimpulan yang boleh dibuat ialah manusia tidak lari daripada komunikasi. Setiap hari seseorang individu akan berinteraksi dan berkongsi maklumat dengan individu dan lebih-lebih lagi setelah teknologi berkembang dengan pesat. Bagi mencapai satu tujuan, manusia harus berkomunikasi sehingga dirinya mencapai tujuan tersebut. Namun, itu bukan perkara mudah untuk menjanjikan komunikasi yang dijalankan adalah berkesan. Perbezaan budaya dan norma menjadi cabaran utama yang boleh menghalang uh, keberkesanan komunikasi ini. Dengan itu, seorang individu perlu bersedia menerima budaya-budaya lain yang fleksibel dalam cara berdepan dengan mereka memperlihatkan budaya-budaya tersebut. Hidup dalam dunia yang semakin global ini uh, biasa bagi budaya bertemu dengan satu satu lagi budaya. Masyarakat yang berbeza budaya pula menjadi dekat antara satu sama lain dan perkembangan dunia yang pesat. Jadi, mahu tak mahu kita akan berdepan dengan pelbagai budaya dan sebaiknya proaktif dalam menerima budaya-budaya tersebut supaya ruang hidup kekal harmoni. Secara proaktifnya, memahami dan menghormati budaya lain, pemilikan yang buruk seperti prasangka, stereotip dan rekomendasi juga terhapus. Di sudut perhubungan antara bangsa pula, pemahaman yang baik tentang budaya lain juga membantu mengaitkan hubungan antara bangsa dengan lebih baik. Dalam dunia yang semakin saling bergantung, setiap negara akan menghantar wakil untuk menjaga hubungan antara bangsa baik dalam aspek perdagangan, kerjasama ataupun diplomasi. Dalam senario yang dibincangkan, sebagai ahli perunding yang telah dilantik untuk mewakili negara menghadapi wakil-wakil dari barat, perlu menjalankan peranannya dengan baik sebaik mungkin. Sekurang-kurangnya tidak mencetuskan konflik atau melakukan perbuatan yang boleh merosakkan hubungan negara. Memandangkan ahli perunding sedar akan kelemahan dalam berbahasa Inggeris Maka ahli perunding perlu melakukan beberapa usaha mempergi keadaannya Antaranya strategi mendengar, bercakap dan menangkap misi-misi penting Sementara kurangkan kesilapan daripada mulut Dan membuat kesedaran interaksi budaya Bagi memulih pengetahuan yang cukup tentang budaya yang bakal ditembung Akhir kata, setiap manusia mempunyai kekuatan dan kelemahan sendiri Namun kelemahan-kelemahan yang ada pada diri selalu Selalunya menghalang individu itu dalam mencapai matlamatnya. Sebaiknya kemungkinan menghasilkan strategi yang tidak disangkakan Selagi individu itu, individu itu mengenali kelemahannya dan melakukan penyesuaian dengan wajah Individu itu pasti berdaya untuk menempuh cabaran-cabaran atau tekanan yang bakal menimpa ke atasnya Sekian daripada saya, terima kasih